yang kita merisaukan sekarang ni adalah banyak ejen ataupun uh, skamer ni menyamar sebagai pegawai bank sebagai korporasi ataupun sebagai syarikat penyamah wang berlesen elakkanlah daripada si, uh, membuat penyamaran atas talian jangan kita isi atas talian secara tidak langsung kita dah menedahkan maklumat kita sebelum ni pernah yang membuat laporan polis membuat penyamah wang dengan syarikat yang dikatakan uh, berlesen dan akhirnya kes tu menyerumus kepada urutan Selamat datang ke Mobile Alliance Capital uh, Sireen Berhad. Lebih dahulu saya Puan Zila, uh, wakil ataupun bagi pihak Mobile Alliance ingin mengucapkan terima kasih ke atas kesudian tuan berdua uh, hadir untuk podcast kita hari ini lah. Okey, so tajuk podcast kita hari ini pinjaman tidak wujud. Boleh tuan perkenalkan diri bahagian atau unit terlibat dalam siasatan kes pinjaman tidak wujud? Okay, pertama sekali saya memperkenalkan diri saya dulu. Saya Inspektor Muhammad Azman Badun. Okay. pegawai penyiasat komersial IPD Ceras. Assalamualaikum hmm. dan selamat pagi. Saya saja Muhammad Hafiz bin Arsyad. Saya merupakan oh, penolong pegawai penyiasat. Hmm. Bahagian siasatan jenis komersial IPD Ceras lah. So, hmm. masuk dalam bidang PDRM ni memang terus ke bahagian uh, apa? Komersial. Komersial. Memang terus masuk ke bahagian komersial siasatan lah. Ha? Hmm. Secara ringkas kan, apa maksud uh, pinjaman tidak wujud ni? Pinjaman wang tak wujud ni adalah satu bentuk penipuan hmm. yang telah dikatakan banyak kes yang kami terima di mana skamer akan menyamar sebagai uh, pihak bank ataupun mana-mana syarikat pinjaman wang, penyama wang berlesen ataupun uh, daripada uh, pihak kerajaan atau korporasi. Kalau macam yang dari segi ada yang penjualan emas, yang ada main emas tu, itu adakah sekali dalam golongan pinjaman tidak wujud? Ya, ya itu kalau Bukan. itu adalah dalam. Penipuan uh, iragam adalah idagam. penipuan secara atas talian lah, pembelian oh. secara atas talian. Sejauh mana seriusnya isu ini di Malaysia sekarang? Ada peningkatan kes ke? Okey, kalau kita tengok daripada konteks penyaman tak wujud lah ataupun dalam kita punya polis kita panggil short form PTW. Memang ada peningkatan daripada tahun by tahun lah. Yang kita merisaukan sekarang ni adalah banyak ejen ataupun uh, skamer ni Uh, dia menyamar sebagai pegawai bank and then Ooh. dia mengiklankan di dalam Facebook ataupun apa-apa media sosial yang menyamar sebagai bank, sebagai koperasi ataupun sebagai syarikat pinjaman wang belesen benda ni amat serius sebab dia mengelirukan orang awam ataupun pelanggan-pelanggan yang nak buat pinjaman lah boleh dikatakan setiap hari kita ada terima untuk kes uh, yang menibatkan pinjaman tak wujud Tuan, golongan mana yang banyak menjadi mangsa dalam pinjaman tidak wujud ni? Contohnya penjawat awam ke, pesara ke atau orang awam biasa ke? Based on daripada, daripada report yang kita terima lah. Kita tengok daripada laporan yang polis yang kita terima. Boleh dikatakan semua golongan ada. Uh, sama ada daripada segi student, dia mempunyai masalah kewangan ataupun daripada segi pekerja yang sedang bekerja. Uh, dia buat pinjaman ni adalah untuk dia buat untuk buat settlement dia punya loan hmm. untuk jadikan satu account lah kenapa dia orang memilih atas talian ni sebab Uh, dia punya syarat ah hmm. uh, mudah Term condition dia mudah and then tak perlu apa-apa uh, tak, tak perlu ah kan? memang senang uh, kan? dan syarat-syarat dia pun tak ketat Biasanya bagaimana skamer ni menjalankan taktik mereka tuan Okey pihak scammer hmm. dia orang akan menggunakan aplikasi media sosial hmm. yang paling uh, banyak sekali adalah Facebook, TikTok. Okey jadi dia orang akan hasilkan satu page yang berbentuk seperti bank hmm. ataupun mana-mana syarikat punya wang berlesen orang akan menawarkan uh, contohnya seperti sistem blacklist boleh layak memohon ataupun tidak memerlukan kredit skor yang tinggi ataupun lulus tak perlukan pengesahan slip gaji apa semua Oh. Lalu berurusan melalui WhatsApp. Mudah kan? Ah, uh, mudah. Jadi uh, tawaran dia orang cepat. Contoh ada dalam tempoh satu jam pun boleh menjanjikan pinjaman wang tu dapat. Terus dapat duit pun Terus ada dalam masa duit. satu jam kan? Betul. Apakah tanda-tanda awal red flag uh, yang orang ramai patut perhatikan dalam sebelum memohon pinjaman ni tuan? Tanda-tanda red flag yang perlu dia orang perhatikan adalah pertama sekali pihak scammer dia orang akan minta membuat pembayaran terlebih dahulu. Hmm. Contohnya bayaran jaminan pinjaman uh, wang bayaran untuk proses peguam contoh bayaran untuk sistem scoring di mana kita yang nak uang memang wang terpaksa membuat pembayaran dahulu hmm, faham betul sebab pernah terjadi dekat sini juga kita punya pelanggan betul. yang komplain lah pasal benda skamer macam ni di mana dia perlu bank in duit dalam case uh, sebenar polis kendalikan apa cara paling licik yang pernah skamer lakukan pertama sekali dia punya taktik dia adalah yang pertama dia akan iklankan di Facebook lah. So iklan dia ni dia mudah untuk menarik pelanggan daripada segi tak perlu walk in, tak perlu apa-apa pengesahan majikan. Hmm. Then blacklist ataupun uh, ada masalah situasi kredit pun boleh mohon. Hmm. So, benda ni akan menarik perhatian yang seterusnya, pinjaman boleh dijamin dalam tempoh satu jam Itu adalah dia punya kod dia untuk Itu memang taktik dia orang ha, Taktik lah. dia orang Taktik cepat, kalau kita pun nak pakai duit cepat kita pun terpaksa Betul. Betul. Dan taktik dia orang yang kedua ni uh, Dia akan suruh buat bayaran macam tu Azman cakap lah Dia akan suruh buat bayaran Tapi kalau kita tengok tak ada mana-mana syarikat pinjaman wang berlesen Ataupun S yang berdaftar dengan KPKT Ataupun dengan pihak bank negara Malaysia Kita mengenakan sebarang bayaran untuk sebarang pinjaman yang dibuat kalau dari segi pelanggan lah, nak sahkan betul-betul uh, syarikat pinjaman tu wujud, wujud ataupun tidak Dia mesti ada satu bangunan ataupun daripada bangunan tu dia mesti ada signboard hmm. Yang menunjukkan hmm. kewujudan syarikat pinjaman tu Macam Mobile Alliance ni lah Macam lah yeah, betul -betul. So benda tu pelanggan datang dia yakin okay, syarikat ni memang wujud hmm. Dia check SSM memang wujud, valid kan So ini pinjaman yang wujud lah Okay. Ya betul. Kalau seseorang tu dah terlanjur bagi maklumat peribadi, hmm. transfer duit kepada pihak scammer. Jadi hmm. apa langkah pertama yang perlu customer atau uh, orang awam lakukan? Kalau dia tak yakin, dia dah buat bayaran, yang pertama sekali cuba tanya orang terdekat, dekat siapa-siapa sahabat anda yang boleh tak yang boleh sahkan benda tu. Okey, yang kedua uh, kita ada satu aplikasi semak Mew. Oh, ada. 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 Okay. apps lah. Uh, apps laman web. So uh, okay. bila daripada uh, aplikasi tersebut kita hanya masukkan nombor akaun. So daripada uh, laman web tu akan menunjukkan sama ada mempunyai kes atau tak untuk uh, terhadap akaun yang yang disemak tersebut lah. Bila dia, dia semak akaun melalui semak Mew tu ada rekod. So apa yang perlu dia buat uh, sama ada dia boleh terus kepada call NSRC iaitu National Scam Response Center yang di bawah bank negara Malaysia lah untuk dia block transaksi within 24 hmm. hours so daripada di talian 997 lah pihak bank negara boleh block untuk accounts hmm. uh, transaksi yang berlaku lah Tuan boleh ulang balik tak uh, laman web apa tadi? laman web oh. uh, semak miun semak miun miun uh. Okey. Bagaimana cara nak buat laporan polis untuk kes pinjaman tidak wujud ni? Okey, bagi setiap mangsa yang mengalami yang terkena dengan tawaran pinjam wang tak wujud, okey pertama sekali uh, sila sediakan uh, butiran pembayaran hmm. yang telah dibuat kepada pihak skema. Transaksi lah transaksi, sediakan. print uh, segala uh, apa yang perbualan, yang apa yang ditawarkan oleh hmm. pihak syarikat tersebut. Kemudian kemukakan contoh uh, seperti nombor telefon skema ataupun akaun bank yang telah digunakan untuk memudahkan pihak polis uh, untuk buat siasatanlah. Daripada pandangan pihak tuan, bagaimana kerjasama dengan institusi kewangan yang sah macam Malaysian Capital boleh bantu kurangkan kes pinjaman tidak wujud ni ke tuan? Okey, macam kami pihak polis, kami akan membuatkan uh, contoh untuk sesi taklimat terutama sekali di sekolah ataupun di mana-mana Uh, majlis untuk memberi kesedaran kepada pihak masyarakatlah. Okay. Okey. Okay. dan kami juga akan membuat satu iklahlah. Hmm. Boleh tak tuan uh, bagi pendapatlah kan? Uh, apa beza yang tuan tengok uh, de dengan syarifat, syarikat syarikat lesen seperti Mobilized Capital dengan sindiket pinjaman tidak wujud? Okey sebelum per ni pernah yang menjadi apa membuat laporan polis? dan pernah membuat pinjaman wang dengan syarikat yang dikatakan berlesen dan tanpa sebarang surat perjanjian kemudian selepas diorang menerima wang diorang diminta untuk membuat bayaran yang berlipat ganda dan akhirnya kes tu merumus kepada ugut tancam di mana tiada satu perjanjian dan tiada satu apa pembayaran yang tetap. Bagaimana pelanggan boleh semak kesahihan lesen syarikat mm. pinjaman? Kalau tadi uh, kalau akaun kita e boleh cek di mm -hmm. laman web apa? Semak me. Semak, semak web, hmm. tapi kalau uh, syarikat pinjaman belia ni pelanggan yang nak semak dia boleh semak di pada kredit kreditcom. Ah, mm. uh, dan mm. Dan juga dia boleh buat semakan dengan KPKT lah. KPKT. Uh, uh. Semua so, ada syarikat tu anda register tak untuk menjalankan perniagaan sebagai pemberi pinjaman wang berlesen yang sah? Lagipun kita sekarang ada banyak uh, media sosial yang boleh yeah, disema Macam kan? TikTok, Instagram Dan ini, saya ini untuk, untuk ini saya boleh cakap saya pun ada sesi untuk Moibah ni lah Banyak-banyak, oh, <laughs> yeah. okay. banyak, <laughs> kalau, kalau dari segi kaya kinam Untuk pelanggan datang mungkin dia boleh datang tengok fizikal, bangunan ada kan? dengan sebuah canggih ni yeah. <laughs> Apakah saluran rasmi yang boleh uh, mohon pinjaman supaya selamat dan sah? Sejujurnya kalau untuk membuat pinjaman kita elakkanlah daripada uh, membuat pinjaman atas talian lah. Hmm. Uh, dan uh, untuk sebarang permohonan pinjaman kita kalau boleh back to basic lah. Lebih kepada kita uh, isi form, fill up form macam biasa, and dan kita datang ke premis yang menjalankan perniagaan yang okay. menguruskan pinjaman tu. Jangan kita isi atas talian, uh, bila kita dah isi atas talian, uh, secara tidak langsung kita dah menedahkan maklumat kita kepada Betul. individu yang kita tak kenal. Jadi, nasihat terakhir dari pihak PDRM Malaysia kepada rakyat Malaysia supaya tidak mudah tertipu. Okay, nasihat saya untuk uh, masyarakat uh, yang mana-mana yang hendak membuat pinjaman wang, uh, jadi pastikan membuat simakan dahulu dengan pihak bank ataupun membarucukan dengan pihak uh, KPKT bagi mengesahkan kesahihan uh, pinjaman tersebutlah. Hmm. Uh, elakkan pinjaman wang yang memerlukan kita membuat pembayaran terlebih dahulu Untuk siapa-siapa yang tengok video ini, apa-apa melibatkan pinjaman dia mesti tak ada sebarang cas yang dikenakan hmm. dia mesti uh, sama ada daripada bank ke syarikat pinjaman wang berlesen ke dia mesti hmm face to face berjumpa and then uh, isi form dan tak perlu ada sebarang bayaran pemprosesan ke hmm. dia mesti tak ada. Kalau selain pada tu dia mesti skema. Okey, itu sajalah untuk podcast kita hari ni tuan. Uh, terima kasih daripada pihak Mibal Ayers kepada Tuan Azman dan Tuan Hafiz lah atas kesudian pada hari ini. Terima kasih. Ya, okay, selamat so, so, so.